Kes Nick Ellen, Part 3. Patah tumbuh hilang berganti ataupun patah tak berganti. Semalam, Mahkamah Persekutuan memutuskan 16 daripada 18 peruntukan yang dicabar oleh Nick Ellen adalah tidak sah. Sebab apa? Hujahnya adalah ia melebihi kuasa gubalan Undang-Undang Negeri Kelantan dan ianya berada di bawah bidang kuasa gubalan persekutuan. Antara yang terkena tempias ialah kesalahan liwat, sumbang mahram dan muncikari ataupun bapa ayam. Naratif yang berlegar sekarang adalah enakmen syariah ni dibatalkan kerana ia dah ada dalam sivil. Maksudnya ada pertindihanlah dengan sivil. Dan mereka kata lagi, lagipun hukuman sivil lebih berat daripada hukuman jenayah syariah. Bukankah macam tu lebih baik? Poster ni diberi, lalu kita fikir, betul juga kan? Make sense. Baik, semua tadi tu benar tapi mereka tak cerita habis. Orang takkan marah tanpa sebab. Yang mereka tak beritahu adalah undang-undang sivil ni, parlimen dia tak boleh buat undang-undang ni secara diskriminatif. Undang-undang sivil yang dibuat mestilah terpakai kepada semua, tak kira bangsa maupun agama. Kena sama rata ataupun equality, kalau tidak ia bakal dicabar sebagai tidak sah. Itu yang pertama. Kedua, mereka kata ada pertindihan. Jadi, buat apa nak ada dalam kedua-dua syariah dan sivil? Ada dekat salah satu, cukuplah. Apa yang mereka tak beritahu adalah maksud jenayah dalam hukum syarak dan sivil mempunyai maksud ataupun pengertian yang sangat berbeza. Di mahkamah sivil, sesuatu perbuatan tu akan jadi jenayah jika ianya perbuatan yang menyalahi undang-undang pemerintahan sesuatu tempat. Maksudnya, pemerintah buat undang-undang, kalau tak ikut, ianya dikira jenayah. Berbeza dengan hukum syarak sebab dalam undang-undang syariah, perbuatan itu akan jadi jenayah jika ianya adalah larangan Allah. Pengertian yang berbeza terhadap jenayah ni menyebabkan pertimbangan hukuman yang berbeza. Pening? Tak berapa faham? Tak apa. Ini tiga contoh. Pertama, judi. Mengikut undang-undang sivil, berjudi menjadi kesalahan jika orang tu berjudi di tempat perjudian haram tanpa lesen mengikut undang-undang. Tapi kalau dia berjudi dekat tempat yang dibenarkan mengikut undang-undang, ianya tidak menjadi kesalahan. Dalam hukum syarak pula, kesalahan berjudi merupakan larangan perintah Allah. Tak kira sama ada ianya berlesen ataupun tidak. Kat sini anda perasan tak? Berjudi, walaupun atas nama kesalahan yang sama iaitu judi, tapi ia mempunyai tafsiran maksud yang berbeza dalam sivil dan syariah. Kedua, minum arak ataupun yang memabukkan. Dalam sivil, ia jadi kesalahan jika memandu semasa berada di bawah pengaruh minuman yang memabukkan ataupun dadah. Dalam hukum syarak pula, ianya adalah haram ataupun menjadi kesalahan, tak kira masa mana sekalipun. Kalau minum arak tanpa memandu sekalipun, ianya tetap menjadi kesalahan. Contoh ketiga, zina. Dalam undang-undang sivil, untuk umur 16 tahun ke atas, ianya tidak dikira kesalahan jika dibuat dengan kerelaan. Kalau ada paksaan, baru ia dikira kesalahan. Tapi dalam hukum syarak pula, berbeza. Zina berlaku rela ataupun tidak, ianya tetap menjadi kesalahan. Maka, sedarkah anda, pertimbangan hukuman sangat berbeza dalam hukum syarak dan undang-undang sivil. Selepas dengar penjelasan tadi, mungkin ada yang terfikir, kalau macam tu, ubah je lah undang-undang sivil ni supaya minum arak lepas ni dalam semua masa, tak kiralah semasa memandu ataupun tidak, dikira sebagai kesalahan. Jawapannya adalah tak boleh. Kerana seperti yang diberitahu tadi, undang-undang sivil ni dia tak boleh diskriminatif ataupun tak boleh ada rules yang berbeza untuk agama yang berbeza. Kalau semua agama setuju, bolehlah buat macam tu. Tapi saya tak rasa agama lain akan setuju dengan undang-undang macam tu. Kerana sedar nilai Islam tak sama dengan nilai agama lain inilah umat Islam, iaitu kita mahu undang-undang syariah ini dilaksanakan di Malaysia walaupun ianya diskriminatif ataupun hanya terpakai kepada umat Islam sahaja. Walaupun dah ada dalam sivil, umat Islam masih nak mempertahankan jenayah syariah ni kerana jenayah syariah mampu memberi hukuman mengikut nilai Islam yang berbeza dengan nilai bukan Islam. Apa langkah ke hadapan susulan keputusan ni? Kerajaan Persekutuan perlu segera membuat pindaan kepada Perlembagaan Persekutuan untuk memperjelaskan kuasa Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah. Definisi jenayah perlu dibuat tidak termasuk jenayah syariah. Oleh kerana sekarang ianya tidak jelas, mahkamah terpaksa membuat tafsiran mengikut pendirian hakim-hakim. Oleh itu, wakil-wakil rakyat tanpa mengira parti hendaklah memberi penekanan dan keutamaan kepada penyelesaian isu ini yang patah akan tumbuh diganti hanya apabila langkah ini diambil serius oleh ahli parlimen kita. Kami mengharapkan anda. Terus istiqomah.